sedikit tentang masalah yang menjejas pelaburan di Malaysia. Yang pertama sekali adalah masalah kekurangan gas industri. Masalah kekurangan gas industri telah menjadi satu isu yang semakin serius dan telah menjejas kedatangan pelabur asing. Ramai pelabur dan pengusaha industri asing dan tempatan memang sanggup membeli gas industri dengan harga pasaran antarabangsa. Tetapi masalahnya, gas Malaysia tidak dapat membekal gas industri kepada mereka. Keadaan ini bukan saja berlaku di negeri Selangor, tetapi ia juga berlaku di banyak tempat di semenanjung Malaysia. Saya pernah bangkitkan isu ini dalam sidang parlimen yang lepas, tapi kesannya pihak kerajaan tidak memberi jawapan kepada saya. Jadi saya ingin tanya, apakah rancangan kerajaan terhadap isu ini? Kerana saya difahamkan bahawa pihak MAIDA juga banyak kali bangkitkan isu ini kepada pihak kerajaan, tapi nampaknya tak ada apa-apa langkah diambil tentang aduan para pelabur asing ini. Dan di petua yang isu kedua ialah saya ingin bangkitkan ialah pihak kerajaan pusat telah pun komited untuk memberi peruntukan ataupun geran sebanyak RM70 juta kepada PKNS bagi maksud pembangunan dalam rancangan Malaysia ke-9, di mana RM50 juta untuk tujuan pembangunan projek infrastruktur asas zon industri dan RM20 juta untuk tujuan pembangunan usahawan. Tapi sedihnya, pihak PKNS masih belum menerima grant ini daripada pihak kerajaan persekutuan sehingga hari ini. Selain itu, pihak MAIDA juga sepatutnya memberi peruntukan RM20 juta Malaysia untuk membangunkan infrastruktur di kawasan Free Trade Zone dekat Kelana Jaya di negeri Selangor. Sedihnya, pihak kerajaan Selangor masih belum menerima peruntukan ini sehingga hari ini. Di sini saya ingin minta kesemua kementerian yang terlibat boleh menunaikan janji untuk memberi grant dan peruntukan kepada negeri Selangor dan juga negeri-negeri di Pakatan Rakyat. Rakyat di Selangor adalah rakyat Malaysia. Warga Selangor menyumbangkan cukai pendapatan yang paling tinggi kepada kerajaan persekutuan. Sumbangan cukai cukai pendapatan negeri Selangor merupakan 25% daripada GDP di seluruh Malaysia. Di sini saya ingin menyeru pihak kerajaan pusat mengambil sikap yang adil terhadap semua pembayar cukai dan juga warga Malaysia di negeri Selangor dan juga di negeri-negeri Pakatan Rakyat. Yang Tuan Dipertua, saya juga difahamkan bahawa kerajaan telah menjalankan satu kajian tentang keperluan dan masalah pekerja asing di negara kita. Apakah hasil kajian tersebut? Bila saya tanya soalan ini dalam sidang yang lepas, saya diberi jawapan bahawa kerajaan akan membentangkan hasil kajian, laporan hasil kajian itu. Jadi saya ingin tanya, apakah hasil kajian tersebut, bilakah ia akan dibentang kepada di Dewan Yang Mulia ini, dan juga apakah kerajaan akan mengadakan dasar baru terhadap pekerja asing di negara kita. Sehubungan dengan itu, saya bercadang kerajaan seharusnya mengubah dasar yang menarik tenaga kerja dan juga pelabur yang mempunyai kepakaran tertentu untuk berkhidmat di negara kita dan seterusnya membangunkan sektor-sektor tertentu. Kerana tenaga kerja yang mempunyai kepakaran tertentu merupakan faktor kejayaan dan juga pembangunan ekonomi yang pesat di Singapura, Dubai, negeri China dan juga sebagainya. Jadi saya berharap pihak imigresen kita juga akan mengadakan dasar yang sama untuk mengadu-adukan pakar-pakar asing untuk datang berkhidmat untuk membantu negara kita membangunkan ekonomi kita. Yang masalah yang ketiga yang dihadapi oleh pihak pelabur asing ialah kekurangan sekolah-sekolah antarabangsa. Masalah kekurangan sekolah antarabangsa merupakan masalah serius bagi pekerja pengurusan kanan asing, pelabur asing dan juga anggota diplomat yang bertempat di Malaysia. Saya ingin tanya apakah kerajaan mempunyai rancangan untuk menggalakkan penubuhan sekolah-sekolah antarabangsa untuk mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh mereka. Jadi akhirnya yang tadi dipertua, saya diberitahu bahawa kerajaan akan membentangkan satu hasil kajian tentang cadangan Kementerian Wanita dan masyarakat kita itu mengenai kuota 30% diberi kepada kaum wanita. Dan saya berharap tentang adanya ahli parlimen wanita di Pakatan Rakyat ini, kami juga akan dijemput untuk menyertai pembahasan dan juga seminar. Kenapa dia tidak pakai overcoat boleh berbahas dalam Taiwan? Sepatu kita mau pakai kan? Dua Yaman. Mana dalam peraturan kita yang menyatakan begitu?
saya akan bagi allowance 1 minit sebab saya menjawab yang amat. Duduk dulu seputih. Duduk dulu. Kita sebenarnya semenjak penggal ini saya memangkit soalan pakaian wanita kepada speaker. Dalam peraturan tidak ada yang amat sebenarnya. Hanya dikatakan pakai skirt di bawah knee length, skirt di bawah lutut dan baju lengan panjang, tak boleh pakai t-shirt lengan pendek, tak boleh. Itu saja, warna tak ada batasan, Yohmat. Wanita boleh guna warna apa saja dia suka selain daripada pakaian yang tidak menyulut mata, Yohmat. Jadi minta maaf, Yohmat. Tak ada peraturan. Kalau nak mau bawa usul dalam jawatan kuasa, peraturan lepas itu kita bawa ke dewan. Terima kasih. Silalah seputih. Ya, Datuk ni betul. Saya rasa hairan lah kita ahli parlimen yang berhormat, pintu tu haruslah menumpukan perhatian seperti atas isu-isu. Seperti bangga pertama ayu pun surahkan ni, Amat. Tengok pakaian saya. Tak apa, ya, Amat. Saya dah buat apa? Bangga pertama ayu pun surah speaker minta ayu pakai, Amat, overcoat. Bangga pertama sama-sama, Amat, saya turun sana. Kenapa pernah speaker panggil kita pakai overcoat? Kenapa isu pakaian ni jadikan isu lagi? Dan juga, Datuk Yang Dipertuan, tadi bila saya masuk dewan, terdapat pemberita wanita mengadu pada saya bahawa mereka sedang diganggu oleh pegawai keselamatan kita tentang berapa mereka tengok berapa panjang skirt mereka di Dewan Mulia ini. Tak apa, Yaman. Saya dah buat keputusan, Yaman. Tak payah ganggu lagi, tak apa cerita lagi tu. Tak apalah, itu lama punya cerita. Teruskan apa agenda yang Yaman sebut tadi. Saya sebenarnya nak mengakhiri, saya hanya membentangkan aduan daripada pemberita wanita di luar itu yang mana selalu disoal oleh pegawai-pegawai kita tentang yang kepanjangan skirt itu. Kenapakah sekarang kita selalu mengatakan itu mentaliti kita lihat seorang wanita, kita tengok apa yang dia pakai. Dia pakai coat atau tidak, warna apa itu. Ini soal peraturan. Tak apa, ya, Mat. Kita bincang lain kali, ya, Mat. Nak habis tak habis cerita tu. Kerana pintu tu panggil ini, jadi saya panggilkan. Tak apa, ya, Mat. Masa yang memat habis dah, Yaman. Ini saya rasa, Datuk Speaker, ini perkara yang besar. Tunggu dulu, Yaman. Ini forum lainan, Yaman. Yang memat, waras pandangan ini. Kerana ini ada satu perkara kita bahas. Apakah yang kita bahas di parlimen ini? Saya dah buat keputusan. Not on clothing and the length of how a woman should dress. Yeah. Tak malu ke orang ini? Saya dah buat keputusan, Yaman. Penjelasan saya cukup jelas. Saya hanya nak ingatkan. Saya ingatkan, Datuk. 2 tahun lepas kita dalam select committee pergi ke New Zealand, orang pakai singlet dan juga short tau masuk ke parlimen. Saya tak nak minta ini dia diguna pakai di parlimen kita ini. Tapi saya rasa yang kita tidak harus begitu particular. Kenapa dia tidak pakai itu singlet pergi esko, pejabat esko sana? Pakaian, okay. Khususnya pakaian wanita. Baik, Ahmad. Habiskan. Tak sioman lah ini bentuk. Itu saja pandangan saya. Saya berharap. Terima kasih, Ahmad. Terima kasih. Terima kasih, Seputih. Jadi yang lain tu sebagai penjelasan lah yang Muhammad Seputih dah sebut, memang betul. Saya di London pun lihat orang pakai t-shirt masuk, bukan ahli lah, bukan ahli parlimen tetapi orang luar masuk. Dia pakai sebarangan mengikut trend dia orang sendiri. Begitu juga saya melihat di Western Australia parlimen, juga di Canberra parlimen. Saya ingat tak banyak orang boleh bagi tahu perkara ni. Saya di Kongres Amerika pun saya dah duduk 1 hari. Jadi saya melihat pakaian-pakaian ni. Jadi kita sendiri belum membuat satu dress code yang sebenar dalam menangani masalah, apa dikatakan masalah di luar dewan ini. Dalam dewan kita dah sebagaimana saya sebut tadi. Jadi Yang Berhormat, kalau betul-betul benda tu relevan, bolehlah tunjuk pada speaker dan speaker akan buat keputusan. Terima kasih.